摸完了吗？你再看。Saya kham nak lah perang kau je. Oi, ni ada dua orang lagi ni. Ayo masuk tengah. Ni ni komputer tu naji. Kali pergi belah tu, jom tu kali. Mau marah kan kita? Yang kita orang nunggu iman karena naji ia kau bazar ni. Perai baru tu dua kan. Perasa tu orang khami tak belah saya tengah. Kau objek kham tu mana jorawa wati si fight orang ni aku nak kerja nunggu kiri. Wati bising bising orang khami tu orang. Naji di perasa kau. Kadang mahu cinta hai bawa je dengan kamzan yang borok ni. Nanti pura jutaan kamui, pura mungsapan kerikya orang, pura pala roksi misi tong siok ke kam. Mana mahu cinta tak kirim mahu cinta, bongkar mau.